Enak banget tuh maem tangannya. Ih, bagi dong, waduh, nikmat banget ya. Bagi dong, enaknya, bagi dong, mami bagi dong, bye. Kakak, panggil anak ya. Kakak, udah. Kakak. Bang Faras, selek. Kak Faras. Bang Faras. Enggak. Tadi kok pondok capek. Hai. Wow. Mana suaranya? Mana suaranya? Halo. Mana suaranya? Wah, selfie-selfie sama mami. Mana Dedek mana? Tuh ada di situ. Nah, kelihatan kan? Mana? Mana suaranya? Mana suara Dedek? Omong-omong apa sayang? Omong-omong apa sayang? Mau ngapa-ngapa sayang? Mana? Mana? Wah, ba. Hai. Ini Kalesia. Halo. Ba. Apa? Kakak Faras disayang. Lihat terus tahu apa anak. Ih, Dedek lihat lagi selfie sama mami sama kakak tuh. Iya. Oh iya. Apa? Oh iya ya, nih liatin deketin nih. Nih deketin nih. Deketin. Oh seneng dia. Wah, seneng dia. Deketin nih, deketin. Seneng dia, deketin. Ba. Ba. Ini Kakak Farah sama Dedek Kalesia. Halo. Ya.